Antara sunnah yang semakin luntur di kalangan masyarakat kita hari ini adalah salat dengan meletakkan sutrah. Sutrah tu apa? Jangan lupa subscribe, like, dan share. Hashtag Mokasi Manfaat. Sutrah itu adalah penghalang. Dalam fiqh, ianya adalah halangan yang diletakkan di hadapan orang yang mendirikan salat. Seperti dinding, bekas minuman, haiwan tunggangan dan sebagainya. Sebagai penanda kawasan salat bagi seseorang dan sebagai penghalang daripada dilintasi oleh orang lain. Meletakkan sutrah ketika salat adalah antara perkara yang disyariatkan dalam agama. Banyak hadis yang menjadi sandaran dalam hal ini. Antaranya hadis Abu Sa'id Al-Khudri bahawa Nabi SAW bersabda, "Idza shalla ahadukum falyusalli ila sutratin wal yadnu minha." Apabila seseorang mengerjakan salat, maka salatlah dengan menghadap sutrah dan dekatlah padanya. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang lain, "Sutratul rajuli fi salati as-sahmu wa idza shalla ahadukum falyastatir bisahmin." Sutrah seseorang ketika salat adalah anak panahnya. Jika seseorang di antara kalian salat, maka hendaklah dia menjadikan anak panahnya sebagai sutrahnya. Nabi SAW juga ada menyebutkan, "La tusalli illa ila sutratin wa la tada ahadan yamurru baina yadayk fa in aba faltuqatilhu fa inna ma'ahu al-qarin." Janganlah kalian salat melainkan dengan menghadap sutrah, dan jangan biarkan seseorang melintas di hadapan kalian, yakni ketika salat. Sekiranya dia enggan dilarang, maka perangilah dia, kerana sesungguhnya bersamanya ada qarin, yakni syaitan. Sutrah itu mesti dengan sesuatu, bukan memadai dengan garisan atau tenunan kapet saf macam di masjid tu ya. Namun sekiranya tidak didapati apa-apa pun untuk dijadikan sutrah, buatlah tanda garisan sahaja. Hal ini berdasarkan hadis daripada Ibn Umar radhiyallahu an. Kata beliau, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja yaumul Eid amara bil hazbah fatawadda'a baina yadayhi falyusalli ilaiha wan nas wara'ah wa kana yaf'alu dhalika fi safar. Nabi sallallahu alaihi wasallam menunaikan salat hari raya, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta sebatang tombak pendek diletakkan di hadapannya, lalu baginda menghadapnya manakala orang ramai pula di belakang baginda ketika bermusafir. Dalam sebuah hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'an fa in lam yajid falyansib 'asan fa in lam yakun ma'ahu 'asan falyakhtut khuttan thumma la yadurruhu ma marra amamah." Apabila salah seorang dari kalian mendirikan salat, hendaklah dia menghadap ke arah sesuatu. Jika tiada, hendaklah dia memacakkan tongkat. Sekiranya dia tidak ada tongkat, hendaklah dia melukiskan garisan, maka tidak memudaratkannya apa-apa yang lalu di hadapan tongkat atau garisan tersebut. Ulama Syafi'iyah lebih mengutamakan hamparan sejadah daripada sekadar garis. Mereka menyebutkan hamparan sejadah lebih didahulukan daripada garis kerana ia lebih menepati maksud sutrah. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan, menurut majoriti ashabnya, yakni ulama Syafi'i, sutrah adalah sunnah, dan hadis berkenaan sutrah setinggi pelana kuda itu tidak menunjukkan kesalahan dengan membuat garisan. Beliau turut menyatakan, sunnah bagi orang yang salat untuk membuat sutrah di hadapannya berupa dinding atau tiang dan mendekatinya dengan keadaan antara keduanya tidak melebihi 3 hasta. Sekiranya salat di gurun, hendaklah memacakkan tongkat dan yang seumpamanya, atau dengan mengumpulkan sesuatu dari tunggangannya atau perhiasannya sehingga menjadi sama tinggi dengan ukuran pelana kuda. Sutrah bukanlah diukur dari sudut lebarnya, tetapi dari sudut tingginya. Berdalilkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memacakkan satu tombak yang hujungnya tajam seperti lembing dan dipacakkan di atas tanah apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di padang pasir, dan tidak ada pun ketika itu sesuatu pun yang boleh dijadikan sutrah. Walaupun asas sutrah itu Nabi katakan kepada para sahabat seperti belakang pelana unta. Pelana unta adalah besar dan tingginya lebih kurang sehasta dari tanah. Tapi apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pacakkan satu tombak, ini menunjukkan sutrah adalah benda yang tinggi, tidak disyaratkan lebar dan besar. Ini juga merujuk kepada satu hadis yang lain di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menggariskan satu garisan. Kerana itulah masjid-masjid membuat garisan, antaranya untuk dijadikan sutrah. Namun hadis itu adalah hadis yang dhaif jiddan, lemah yang bersangatan.
keselamatan. Dibahaskan oleh Al-Imam Asy-Syaukani dalam Nailul Awtar, juga Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam Bulughul Maram. Maka hadis yang sahih adalah hadis pelana unta dan hadis tombak. Berdasarkan hadis tombak ini, dapat kita fahami bahawa saiz sutrah diukur berdasarkan ketinggian. Kalau kita gunakan tembok tingginya sejengkal, itu belum menepati syarat untuk dinamakan sebagai sutrah. Tinggi sutrah mestilah lebih kurang sehasta, lebih kurang tinggi botol air mineral yang besar. Sutrah untuk solat boleh terdiri daripada banyak benda. Bahkan manusia juga boleh menjadi sutrah sekiranya dia duduk diam, beg, kerusi, dinding dan hal-hal yang seumpama dengannya. Nabi SAW paling suka menjadikan dinding sebagai sutrah. Para ulama berbeza pendapat mengenai hukum sutrah ini. Sebahagiannya mengatakan ianya wajib dan sebahagian yang lain menyebutkan ia sebagai sunnah. Abu Hanifah rahimahullah ta'ala menyebutkan wala ba'sa ayyatruka sutrah idza amna al-murur walam yuwajihu tariq. Tidak menjadi kesalahan untuk meninggalkan sutrah, yakni ketika salat, apabila seseorang itu aman dari orang yang lalu lalang dan tidak menghadap ke jalan yang terbuka. Ibnu Rushd rahimahullah ta'ala menyebutkan wattafaqa al-ulama bi ajma'ihim ala istihbab sutrah bainal musalli wal qiblah idza shalla mufarridan kana aw imaman. Para ulama telah sepakat dengan ijma' mereka tentang disukai sutrah yang diletakkan di antara orang yang salat dan kiblatnya sewaktu salat, baik ketika salat sendiri ataupun sebagai imam. Ibn Qudamah rahimahullah ta'ala menyebutkan as-sutrah laysat syartan fi salah wa innama hiya mustahabbah. Sutrah bukanlah syarat utama dalam salat, ia disunnahkan. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyebutkan yustahabbu lil musalli ay yakuna baina yadayhi sutratan min jidaran aw sariyah أو غيرها ويدنو منها بحيث لا يزيد بينهما على 3 أذرع. Disunnahkan bagi orang yang salat untuk meletakkan sutrah di hadapannya seperti tembok, tiang atau yang lainnya dan mendekat kepadanya dengan jarak, yakni antara dirinya dengan sutrah tidak lebih dari 3 hasta. Kesimpulannya, sekiranya kita salat di kawasan yang terbuka dan terdedah dengan laluan orang ramai, seperti di rumah yang mungkin ada orang nak jalan atau melintas, anak kita nak lalu dan sebagainya, atau kita mungkin salat di RNR, atau sekalipun kita salat di masjid yang ketika itu orang lalu lalang di hadapan kita, maka letakkanlah sesuatu sebagai sutrah di hadapan kita. Untuk salat berjemaah pula, sutrah imam itu sudah mencukupi untuk sutrah bagi makmum. Sutrah memastikan ruang dan tempat untuk kita salat supaya kita tidak diganggu oleh orang lain. Terdapat hadis berkenaan larangan untuk melintas di hadapan orang yang salat. Sabda Nabi SAW, "Lau ya'lamul marru baina yadayil musalli madza alayh la kana ay yaqifa 40 khairan lahu min ay yamurra baina yadayhi." Seandainya orang yang lalu di hadapan orang yang salat itu mengetahui betapa besarnya dosa yang ditanggungnya, nescaya dia akan memilih berhenti selama 40. Itu lebih baik baginya dari lalu di hadapan orang yang salat. Maksud 40 ini tidak dijelaskan di dalam hadis. Perawi hadis tidak mengetahui apakah yang dimaksudkan, sama ada 40 hari, 40 bulan atau 40 tahun. Dalam Musnad Al-Bazzar menyebutkan 40 tahun. Al-Imam Asy-Syaukani rahimahullah ta'ala di dalam Nailul Awtar menyebutkan bahawa yang dimaksudkan dengan 40 itu menggambarkan betapa besarnya dosa. Ini bermakna sutrah ini bukan perkara main-main atau suka-suka. Wallahu a'lam. Al-Khalifah Online. #berkongsi manfaat. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa alihi wal ahibba